Kepada adik-adik yang nak jadi musicians lepas SPM, ini pesan abang. Bagus sebenarnya untuk mengambil satu langkah drastik nak jadi seorang musician. Tapi kena ingat, kalau nak jadi musician semata-mata untuk menambahkan angka pengangguran kami ini, sebaik jangan jadilah. Sebab apa? Musician ni kena tahu dia melupakan pelaburan jangka panjang. Dia bukan lala tu kita buat, lala tu orang boleh kenal kita, lala tu orang beli-beli album kita, lala tu orang boleh main lagu kita di radio, panggil kita main di show besar semua. Tak. Dia kena ambil masa. So kalau habis-habis SPM kita nak ambil masa tu, berapa lama kita nak duduk main muzik ni untuk jadi tahap yang kita puas hati, kita tak tahu. Jadi buat apa kita nak buat benda yang kita tak tahu? Baik kita fokus benda yang kita tahu. Contohnya, sebelum kita nak main band ni juga, kita kena ada ilmu yang mana kita pergi je belajar apa-apa dulu pun. Bila kita belajar ni, kita akan jumpa orang, kita akan kenal orang, kita akan jatuh cinta, kita akan putus cinta, kita akan buat macam-macam benda waktu kita belajar, dan benda tu kita boleh guna nanti waktu kita nak buat band. Sebab apa? Kita dah bersedia, kita dah tahu dah nak deal dengan orang macam ni, macam tu, apa semua. Jadi kalau terus-terus lepas SPM nak main band, pijak masak-masak biar tak payah. Tapi kalau nak praktis, belajar-belajar tapi nak praktis, main muzik, main praktis, pergi kelas, ambil apa semua, tapi belajar, tetap belajar juga, ya, macam tu tak apa. Tapi kalau baru nak belajar-belajar, tak tahu nak pukul di mana pun, nak buat macam mana pun, tak tahu, tak payah. Fikir dulu apa benda yang perlu pada ketika itu. Belajar, okey. Tengok dia nak jadi apa. Kalau dia nak jadi seorang performer, dia kena tahulah pasal macam mana nak perform. Dia mungkin dari segi belajar secara tak formal. Mana kata dia pergi jumpa band-band ke, dia tanya macam mana band-band buat, dia ikut band, dia tengok, dia jadi tag ke apa. Itu secara tak formal. Kalau secara formal, dia belajar macam biasa. Mana kata dia pergi ambil kelas muzik, dia pergi belajar macam mana nak baca skor, baca note ke apa semua. Dia dah faham apa semua. Then dia dah bersedia lah untuk jadi betul-betul musician yang tahu semua benda serba-serbi ni. Yang ni kalau kata okay, contoh tak tahu apa tapi semua teman-teman nak main lah, boleh jadi. Tapi bukan semua orang boleh jadi macam tu. Eloklah kita tahu tempat kita kat mana sebelum kita nak jadi musician tu. Bagi aku, kalau dia seorang yang bijak, tahu macam mana nak membahagikan masa dia, dia boleh buat muzik ni tanpa mengabaikan benda-benda lain. Contoh kalau kata dia kena kerja, dia boleh kerja tapi dia kena work hard as sikit. Sebab masa kan, dia kena limit masa nak main muzik dengan dia nak kerja. Tapi kalau kata dia rasa memang hidup dia nak pikuk muzik, dia boleh jadi macam banyak-banyak benda lain. Dia boleh jadi producer, dia boleh jadi tag, dia boleh jadi composer, penulis lirik, sound system, sound man. Dia boleh juga jadi stage crew, gig organizer, semua benda yang relate dengan benda ni. Sebab apa? Sebab dia suka benda tu. So dia boleh buat benda-benda ni juga. Kalau hang main muzik, hang main muzik semata-mata hang nak famous tau, benda ni dah tak betul lah. Sebab kalau hang main muzik, hang nak share karya hang dengan orang. Muzik hang, apa yang hang ada, ideologi hang, hang punya thoughts, hang punya cerita, hang nak share dengan orang. Tapi famous tak famous tu benda tu hang tak payah fikir. Dia main sendiri lah. Tapi kalau hang macam aku nak jadi artis, bila aku jadi artis, tak betul ya. So bagi aku, ada band baru yang ada benda tu. Kalau tak ada semua orang pun, ada satu dua orang dalam band tu, dia ada kepala yang tak apa ni famous lah. Tak apa ni. Tak boleh. Dia tak boleh buat kepala famous macam tu. Tak boleh. Dia pelan-pelan. Dia pelan-pelan. Main dulu kecil-kecil. Dia belajar main lagi. Dia jadi power. Orang kenal. Dia akan naik pelan-pelan. Sampailah betul-betul orang-orang tahu lah band tu siapa dia. Organizer ni, aku bercakap daripada sudut orang yang pernah buat event. Buat event bukan benda yang mudah. Benda yang paling penting sekali untuk buat event ialah communication. Communication ni betul eh. Sama ada organizer, sama kru-kru dia. Organizer dengan band yang akan perform, dan organizer dengan orang yang akan main tu nanti. So benda ni semua ialah benda yang paling penting. Sebab apa? Ini yang akan determine kelancaran sesuatu event tu. Yang mana event ke, gig ke apa, konsert ke apa ke. Kalau hang boleh communicate dengan semua orang, semua orang tahu kerja depa macam mana, semua orang tahu nak buat takat mana, MC tahu nak cakap apa, yang orang yang audience main tahu limit takat mana nak ni pun, band tahu pukul berapa nak kena standby, pukul berapa nak kena ada testing, pukul berapa nak kena soundcheck, pukul berapa nak kena start perform, tak boleh lambat apa. Kalau semua orang tahu apa depa nak buat, benda tu akan jadi lebih mudah lah. Organizer akan jadi lebih senang nak buat kerja. Buat masa ni biasalah, organizer yang pelik-pelik ni macam-macam. Tapi aku kira okey lah. Aku orang yang fun ya.